Rana. Empat benda pelik. Okay, first, Wana kalau tidur, nak kena ada bantal kat kaki Wana. Kalau tak, Wana rasa macam insecure sangat. Okay, then second, kalau Wana makan, harus ada kicap. Kalau tak ada, dah makan tu macam tak kena. Then third, Wana kalau keluar, Wana tak suka beramai-ramai, Wana suka 2-3 orang. Like that. And then, kalau kat bilik Wana, aksesoris, dia kena susun.